Bekalan gula bersubsidi cukup untuk tampung keperluan semasa perayaan Tahun Baharu Cina dan cuti sekolah. Jaminan dibuat syarikat pemborong bekalan gula susulan jangkaan permintaan barangan itu meningkat sepanjang tempoh berkenaan. Pengarah Urusan Dinsun Trading Senuran Berhad, Ui Kehu berkata, lebih 1,000 tan metrik bekalan gula bersubsidi diedar kepada kira-kira 2,000 peniaga runcit di sekitar utara tanah air sebelum cuti Tahun Baharu Cina. Ia melibatkan negeri Kedah, Perlis dan Pulau Pinang. Kira-kira 500 tan metrik lagi akan diedar selepas cuti perayaan itu. Bekalan gula bersubsidi diperoleh dari Padang Terap Kedah dan Perai Pulau Pinang hanya diedar kepada peniaga atau peruncit yang ada lesen sah. Syarikat itu berkalkan kira-kira 8,000 tan metrik gula termasuk gula bersubsidi dan gula putih premium setiap bulan.